Okay. Mengenai safety, okay, dekat bahagian safety ni, okay, for the safety part, apa yang kamu buat ialah, yeah, the first one ialah you have a process. Okay, this is the first. When you have a process, and now for your task one, you're going to do a basic process control. Nombor satu dengan nombor dua. Okay, kalau kita tengok dekat sini, process design, okay, and then process control. Okay, kamu sekarang tengah berada dekat dua step ni. And then, kalau maksudnya gambar rajah ni ialah berdasarkan safety punya safety measure lah. Okay, daripada proses kepada proses control. Kemudian, bila berlaku sesuatu dekat, bukan berlaku sesuatu dekat proses control, maksudnya berlaku sesuatu dekat equipment tu, dekat certain variable, contohnya pressure ke temperature tadi, alarm akan start berbunyi. Okay. Bila alarm berbunyi, perlunya operator untuk take action lah. Yang ni macam yang berlaku di real plan lah. Yang ni sebagai knowledge kamulah. Kamu pun dah lepas ni nak pergi LI kan. Okay. Kemudian bila berlakunya sesuatu, okay, alarm untuk alert operator apa yang berlaku. Adakah masih okay? Okay. Kalau okay, dia akan turun balik ke bawah ni. Okay, dia akan turun balik ke bawah. Dia just alarm biasa je, low ke high je. Tapi kalau keadaan semakin tidak terkawal, okay, keadaan semakin tidak terkawal, dia akan pergi kepada trip ni. Trip ni maksudnya adalah sistem yang dinamakan safety instrument system ni ialah trip. Dia kena tutup certain benda, contohnya macam valve tadi, macam control valve tadi. Bila berlakunya apa-apa trip, dia akan terus tutup ataupun terus buka. Okay. Ada case dia akan terus tutup, ada case dia kena buka. Okay, contohnya kalau pressure dia kena buka sebab pressure dia kena buka sebabkan oleh apa nama nak release, nak apa, avoid over pressure. Okay, so dekat bahagian thread. Okay. Sekejap eh. Saya ni banyak sangat benda nak buat. Sebab saya nak record. Saya nak record benda ni. Banyak sangat benda lah juga. Okay. Okay, sebab saya nak record, jadi saya ni kejap. Kalau kamu tengok macam banyak je isu kan, daripada tadi mula-mula okay, kemudian start ada disturbance dalam kita punya proses. So saya kena guna a few, saya kena tune supaya capai balik set point. Supaya kamu boleh dengar semula, supaya kamu boleh nampak semula. Itu saya punya set point. Okay. Okay. Kemudian bila berlaku trip, dia akan tutup. Okay, dia akan terus tutup. Kemudian kalau tidak, kalau walaupun dia dah tutup, masih tidak dapat dikawal, okay, dia akan pergi kepada insiden yang lebih besar lah. Okay, insiden yang lebih besar. Dan masih lagi ada juga preventive measure dekat sini. Ada relief valve ataupun, yang ini dalam subjek safety lah. Saya pun tak nak cover banyak. Okay. Kemudian kalau tak terkawal, berlakulah yang atas-atas ni. Okay, kenapa saya bagi tahu macam ni, benda ni? Sebab nak bagi tahu pentingnya untuk proses control tu. Maksudnya pentingnya proses control. Macam tadi kita kata, kenapa perlu proses control? Sebab safety. Sebab benda-benda macam ni boleh berlaku. Okay, kita bukan cerita nak masak nasi kat rumah. Kita cerita nak buat chemical plant. Tak kisahlah chemical ke food ke bio ke, yang melibatkan large scale yang boleh membahayakan. Okay. Jadi itu kaitan antara proses safety and proses control. Okay. Kemudian, okay. Yang ini alarm. Okay.
Saya tak expect kamu nak tahu banyak. Cukuplah kamu tahu basic alam. Ada 5 jenis alam. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. The first one is alam yang menunjukkan status. On ke off. Itu alam. Okay. Kemudian ada alam yang berbunyi bila abnormal measurement. Contohnya pressure tinggi. Pressure rendah. Flow rate tinggi. Flow rate rendah. Dia bunyi. Okay. Maksudnya tadi tak. Baru level yang kedua. Just bunyi untuk beritahu operator. Okay, keadaan ni, keadaan ni. Okay. Kemudian ada alam yang ketiga. Alam without its own switch sensor. So, boleh tengok dekat bahagian ni lah. Okay. Contohnya alam yang kedua tadi. Okay, alam yang kedua dia shed sensor. Maksudnya sensor yang digunakan untuk measure flow rate. Dia measure flow rate and dia bagi kepada control flow controller. Okay, satu je sensor. Dan daripada sensor yang sama juga dia akan bagi kepada alam tu. Okay, sama ada kalau ni maksudnya flow alam low. Ataupun dia bagi kepada switch dan dia bagi alam. Dan yang ketiga ialah dia ada dia punya. Okay, yang ketiga ni dia tak ada kaitan dengan sensor. Di mana yang ketiga ni dia berdasarkan setting apa nama setting nak kata tak ada langsung tu tak tahu. Saya pun tak pasti kenapa dia macam ni. Cuma dia maksudnya dia tak integrate dengan transmitter yang ni. Mungkin dia berdasarkan switch sahaja. Ada maximum flow rate ataupun minimum flow rate yang akan trigger the switch. Okay, adalah device-nya tu. Kemudian dia akan bunyi juga. Okay. Yang keempat baru dia ada, masing-masing dia ada sensor. Okay. Perbezaan antara this switch dengan sensor nanti kena cari. Saya pun tak tahu sangat lah macam mana rupanya. Secara fizikalnya macam mana saya pun tak tahu. Nak kena pergi tengok jugalah macam mana. Okay. So ni ada tiga, ni yang ditunjuk ni ada tiga jenis alam. Okay. Kemudian biasanya alam yang kelima ni untuk dia automatic shutdown dan dia ataupun automatic sarap. Dia akan bunyi juga. Alam ni cerita benda berbunyi. Okay. Bunyi itu menunjukkan apa? Yang tu yang penting. Bunyi ni sekadar bagi tahu dia buka. Bunyi ni sekadar bagi tahu dia tutup. Ataupun bunyi ni bagi tahu tinggilah pressure, low lah flow rate, nak buat apa. Kan? Tutup-tutup mic. Orang dengar kamu makan. Okay. Kemudian. Okay, ini contoh. Okay, contoh safety instrumented system. Okay. Contoh yang paling mudah iaitu pump ni takkan berfungsi bila liquid level ni rendah. Okay. Maksudnya dekat sini ada level switch low. Level switch low dengan selenoid switch. Dia akan, pump ni tak akan berfungsi bila level rendah. Yang ni dinamakan interlock. Di makmal ada yang ni, yang simple benda ni ada dekat makmal. Which is kalau storage, liquid storage ni rendah, dia memang pump ni tak akan berfungsi. Sampai certain level baru dia berfungsi. Okay. Solenoid switch ni pun satu device yang dia, bila switch ni tak sampai, dia detect tak sampai, tak sampai dia punya tu, dia akan dia tak akan bagi, dia akan cut current lah untuk current kepada pump, untuk pump tu berfungsi. Jadi ni satu yang simple. Saya nak pergi laju je lah kot kan. Saya rasa semua orang dah penat, saya pun dah penat. Kemudian ada juga dekat sini which is high pressure interlock. Okay, which is kalau gas storage tank ni dah high pressure, dia akan ada high pressure switch. Dia akan secara automatik buka benda ni untuk kepada flare ke ataupun kepada valve yang lain. Kepada apa, storage yang lain. Okay, ini contohlah, contoh yang mudah. Nanti kamu tengoklah sesuai ke tak untuk kes kamu. Okay, tak semua, tak semestinya semua perlu. Tak semestinya tak perlu langsung. Okay. And then gambar ni, okay, kalau gambar ni dekat dalam vessel ni dia ada liquid dengan gas. Okay, so kat sini dia hanya ada alam. Pressure alam high. Okay,
Cuma ni control loop ni dia tak lengkap lah. Satu buku ni dia control loop dia tak lengkap. Okay, kemudian level alarm high dengan level alarm low. Okay, kemudian dia mungkin ada interlock juga antara ni. Okay, bila level ni dia interlock, boleh jadi interlock dan dia boleh jadi juga dekat sini ialah cascade control loop dekat sini. Okay, kemudian yang lain tu sebab dia relate lah ni. Okay, daripada pressure temperature ni, flow rate ni, okay, dia control. Tak apalah, okay. Sebab saya rasa nak cakap banyak pun masing-masing dah penat ni. Okay. So, seterusnya untuk kamu tengok, yang ni lebih kepada safety lah. Ada perbezaan antara pressure relief valve dengan pressure safety valve. Okay. Yang mana lebih utama boleh tengok dekat table ni. Okay. Sebab nanti kamu nak lecture note ni kan. Okay. So contoh jadi yang saya cerita control valve tadi, control valve tu fail open, fail close tu, yang itu control valve tu sendiri berfungsi sebagai safety valve. Okay. Untuk dia protect environment, people. Okay. Fail safe purpose. Sebab tu tadi fail close, fail open. Okay. Sebab dia ialah safety valve. Compare dengan relief valve. Okay. Relief valve ni dia hanya buka bila dia capai limit tertentu. Bila dia capai limit tertentu, baru dia buka. Dan dia buka berdasarkan pressure tu. Contohlah, biasanya kita guna untuk pressure. Pressure increase, dia akan buka sikit. Increase sikit, buka sikit. Tapi kalau safety valve, dia akan buka secara semua sekali. Okay, dia buka terus semua. Maksudnya dia terus fully open ataupun fully close. Itu perbezaan dia lah. Yang ini kenapa saya bagi tahu, nanti kamu nak tulis kat dalam kamu punya task satu lah. Kamu sebenarnya nak pakai yang mana satu? Relief buff ke safety buff? Okay. And then ini dia punya kriteria jugalah. Okay. Mana saya punya mouse? Kriteria dia juga. Okay. Dia ada percentage-percentage dia lah. Okay. Kemudian release, nak release ke mana? Okay, kalau release ke environment, steam boleh. Kamu release ke environment. Kalau certain chemical tak boleh, kamu kena pergi ke another process. Okay, bukan semua benda boleh dibuang di environment. Bukan semua benda boleh dibakar saja. Ataupun untuk storage, untuk waste pun kena pergi kepada wastewater ke. Wastewater, kenapa saya tulis wastewater? Waste punya storage lah. Okay. Kemudian ni dia punya definisi. Ini ialah general guideline lah. Mungkin tak guna untuk plan design, tapi one day mungkin terjumpa dekat masa kamu pergi LI nanti. Okay. Boleh baca lah kat situ. Okay. Kemudian Q&A. Saya rasa semua bakat dah tenggelam dah sekarang ni. Okay. Q&A, saya rasa mesti semua tak ada, ada soalan tak? Kita nak pergi ke part yang last sekali. Which is yang ni lah. Okay, part ni dah habis dah. Jangan risau, 2-3 slide lagi dah nak habis. Seperti saya janjikan, kita habis pukul 11. Okay, so ini control system design, which is table yang dalam task 1 tu. Okay, table yang task 1 tu. Jadi saya tambahkan sikit lah di sini. Okay, untuk memperkemaskan. Untuk objektif, okay, untuk objektif, be specific lah. Okay, kalau nak maintain the water level, dekat mana? Okay, kalau yang asal dia just very general. Tapi untuk kamu kena specific lah kepada equipment nama apa kan. Equipment mana, kolam berapa ke, reactor ke. Be specific. And then jangan lupa, you punya set point. Okay, kat sini ialah set point. Set point dia 500. Ini sepatutnya unit dia kalau level, unit dia ialah meter lah. Okay. Unit dia ialah meter. Okay. Kemudian manipulated variable, which is inlet flow rate. Okay. Inlet flow rate tu pun spesifik kan. Inlet flow rate ke mana? Ke tank 1 ke tank 2 ke? Maksudnya kepada equipment tu lah. Okay. Ni yang warna merah ni ialah tambahan lah. Okay.
Okay. Kemudian outlet. Okay, outlet pun sama. P control, P controller. Okay, saya dah tengok, saya dah terangkan sedikit tadi kenapa. And then control structure, pilihlah yang mana satu yang kamu suka. Yang bersesuaian. Okay, kemudian additional safety consideration. Ya, yang ni yang saya tambah. Maksudnya, instead of just overflow valve, kamu boleh tambah low level alarm, high level alarm. Okay, and then control valve apa yang kamu pakai. Fail open ke fail close control valve. And then yang mungkin ada di situ kamu guna juga interlock system. Okay. Jangan banyak-banyak sangat. Jangan tak ada langsung. Okay. Bersederhana lah. Kalau tak ada langsung, tak tahulah dari segi examiner lah nanti. Mungkinlah markah dia macam mana kan. Saya tak tahulah part tu. Okay. Jangan bubuh semua tempat. Jangan tak letak langsung. Okay. Kemudian yang ni saya nak tekankan, which is a process objective versus control objective. Yang ni pun kalau sebelum-sebelum ni banyak yang tersilap juga yang ini. Okay. Control objective versus process objective. Process objective biasanya apakah tujuan proses tu? Contohnya when you have heat exchanger. Okay. Process objective is to heat up or increase the temperature. Okay. Increase the temperature of process stream. Okay. Increase temperature of S102 ni daripada 100 kepada 200. Okay. Tapi you punya control objective should be to maintain the temperature ni. Nampak tak perbezaan dia? Sebab sebelum-sebelum ni ramai jugalah yang tersilap. Okay. Process objective and control objective. Okay. And then saya bagi contoh satu je lah, heat exchanger. Okay. Okay. So, dah nak habis dah. Okay. So, ini saya tak ingat saya ambil dekat buku mana entah. Adalah sebab banyak sangat buku saya tengok. Ni antara contoh control loop yang ada bila you have three equipment. Feed tank, column and storage tank. Okay. And then, kalau perasan dekat sini, dia ada flow controller. Okay. Which is you control the flow rate. Okay. Flow, control the flow rate. And then dekat sini ada cascade. Kalau perasan. Okay. For level control here, dia ada cascade. Kemudian dekat temperature ni. Temperature kat sini, dia ada feed forward. Okay. Dia ada feed forward temperature kat sini. Cuma lukisan ni tak nampak sangat lah. Kamu lukis nanti, kamu lukis. Kamu tarik dengan betul lah. And then pressure kat sini ialah feedback. Okay. Tapi level kat sini ialah feed forward. Feed forward level ni maksudnya LC117. Maksudnya dia ambil daripada 117. Mana 117? Sini. Okay. Dia feed forward kepada sini. Nampak apa macam complicated kan? And then di sini ialah feedback, simple feedback. Yang ni pun just simple feedback. Okay. Kat sini ialah feed forward. FT11 maksudnya daripada sini. Daripada controller ni, dia hantar ke sini. Dia hantar ke sini dan dia hantar ke sini. Kemudian baru dia hantar ke sini. Nampak macam complicated lah. Okay. Habislah contoh yang pertama. Contoh yang kedua pun sama juga. Yang ni ialah batch reactor. Okay, siapa yang ada batch reactor? Yang pertama penting untuk kamu control flow rate yang masuk. Okay, kamu akan ada banyak inlet feed yang masuk. So, kamu boleh control setiap satunya. Okay, begitu juga dengan form ni. Anti form. Kemudian control coolant. Yang ni ialah untuk control temperature. Okay, untuk control temperature dalam ni. Kemudian yang ni untuk level. Okay, ni level. Tapi kat sini macam complicated sikit lah. Nampak level. Kat sini coolant. Untuk temperature. Okay, temperature dalam ni control by this coolant. Okay. Maksudnya coolant dekat sini. Kat sini pun dia control sebelum masuk dengan selepas.
untuk batch reactor lah. Okay. Kemudian pressure pun dia ada control. Okay, pressure dia control dan dia pergi ke vent system feedback. Mostly feedback lah paling paling banyak. Okay. Kemudian last slide. Okay, saya tahu semua orang dah penat. Saya pun dah penat. Last slide ialah dekat recycle tank ataupun fake tank. Okay, biasanya kita kawal flow rate. Yang ini saya tak tahu mungkin ianya gas sebab tu dia measure dia punya temperature. Sorry, measure dia punya pressure. Kemudian dia control juga flow rate kat sini. Okay. Kemudian yang ni dia akan masuk kepada reactor, so dia kena kawal flow rate. Okay, habis. Habis dah slide. Okay. So sebelum kita berakhir, ada apa-apa daripada kamu? Sorry sebab banyak sangat technical issue, gangguan dan macam-macam hal lah. Bukan senang untuk menghabiskan berapa jam tadi? 2 jam lebih lah. Ada apa-apa last word from you? Or any question? Sekarang semua dah pergi makan, dah tinggalkan saya. Hello, ada orang tak? Ada orang tak? Ada apa-apa? Soalan lagi. Last? Aha. Tak ada soalan lagi kot. Nanti tak kalau soalan lagi. Kalau ada apa dia? Kalau ada nanti kita orang tanya. Tak layan apa ni? Tak nak layan apa ni? Boleh? Ada asyik guru aja. Okay, saya rasa semua dah penat. Kamu pun perlukan masa untuk digest the process. And then ada time delay juga untuk respond. Okay, so kena tune lah PID tu properly. And then digest. Video ni nanti saya tengok. Sebab tadi ada yang terputus tu, so saya record okay ke tak. Nanti saya tengok juga recording yang apa Google Meet ni, tengok yang mana okay. Okay, tengok, saya akan tengoklah yang mana yang okey, saya bagilah kamu ataupun saya bagilah semua. Okay, jangan risau. Slide saya nak bagi kat mana? Saya tak ada dalam Google Meet. Suka saya bagi melalui Dr. Hashirah lah. Ataupun, oh saya ada group dengan kamu kan? Okay. Okay, bagi kat Dr. Hashirah. Okay. Ada soalan lain? Ada isu lain? Okay eh. Nak slide bayar RM10 seorang eh. Okay. Tolak dari Unimap. Tolak daripada apa? Unimap. Tolak dari Unimap. Tak adalah, saya guru aja. Okay ke tak? Nak tutup ke nak sembang santai? Ada soalan? Ada ni. Tak ada apa dah yang apa? Mengenai topik ni tak ada apalah. Ada apa-apa lain? Isu lain? Moon okey Moon? Mana Moon? Moon masih ada ke? Izzy? Ada. Ada? Okey ke? Sorry lah kalau tak cukup banyak lah apa yang saya bagi. Okey. Sebab saya rasa masa pun tak cukup. Saya try bagi apa yang saya rasa penting lah. Grup saya okey tak? Mana Alia? Alia, okay, Mimi madam. Ah, Mimi dan Mimi. Mimi dah. Ini boleh stop dah ni recording. Ah, recording dah boleh stop sebab saya nak sembang je ni dah habis ah. Dr. Syirah ke hadiran bagi tak?